Baik, hari ke-6 perbicaraan berprofil tinggi bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang didakwa atas 7 pertuduhan salah guna kuasa, pecah amanah dan menerima hasil aktiviti haram berjumlah RM42 juta membabitkan dana syarikat SRC International Sendirian Berhad diteruskan lagi hari ini. Perbicaraan hari ke-6 sepatutnya diadakan pada Jumaat lalu, namun Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali memutuskan ia dijalankan hari ini selepas mendengar permohonan lisan dari kedua-dua pihak pendakwaan dan pembelaan. Bagi mendapatkan perkembangan prosiding perbicaraan hari ini, kita bersama Dian Fatiha Maknoh di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Dian, silakan. Baik, terima kasih Syuhaida. Saya kini berada di hadapan Mahkamah Tinggi Jenayah 3 di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur, di mana prosiding perbicaraan hari ini bermula pada kira-kira jam 9.30 pagi tadi. Dan saksi ke-8 pendakwaan seorang kontraktor di mana pemilik syarikat Shadila Enterprise Daud Muhammad dipanggil. Dan dalam prosiding yang dijalankan, saksi memberitahu mahkamah bahawa syarikatnya pernah menjalankan kerja-kerja pembinaan dan juga membaik pulih di kediaman Seri Kenangan yang terletak di Pekan Pahang pada tahun 2014. Antara binaan yang dikendalikan syarikat tersebut, dua menara tangki air yang pembinaannya mendelan belanja sehingga RM67,000 dan mengambil masa 3 bulan untuk disiapkan. Saksi turut memberitahu mahkamah dua lagi tugasan yang dilakukannya, iaitu adalah menyelenggarakan rumah berkenaan yang melibatkan kerja-kerja pembersihan, penyaman udara, pendawaian elektrik dan membaiki bumbung yang berjumlah hampir RM10,000. Selain turut membaiki pulih tombol pintu dan juga dapur. Kesemua invoice berkenaan dikeluarkan atas nama Zainuddin Abdul Aziz yang menguruskan Seri Kenangan dan kesemua bayaran itu diterima melalui cek. Dan turut dipanggil dan memberi keterangan saksi ke-9, iaitu seorang bekas guru dan kini Ketua UMNO Padang Serai Kedah, iaitu Datuk Asmadi Abu Talib. Dan saksi ke-10 pendakwaan, Setiausaha UMNO Bahagian Johor Bahru, Datuk Abu Talib alias, dan saksi ke-11, Abdul Munir, sebagai pemegang amanah rumah penyayang Tun Abdul Razak di Pekan. Dan untuk makluman, pada awal perbicaraan Timbalan Pendakwa Raya Datuk V. Sin Dambaran ada membangkitkan isu iaitu berhubung penularan rakaman satu rakaman kamera litar tertutup CCTV, iaitu prosiding perbicaraan Datuk Seri Muhammad Najib di dalam media sosial iaitu Facebook pada Jumaat lalu. Dan pihak pendakwaan berhujah bahawa transkripsi rakaman mahkamah iaitu CRT tersebut tidak wajar untuk dimuat naik di laman sosial dan rakaman itu hanya diserahkan kepada pihak-pihak tertentu sahaja termasuk pihak pendakwaan dan pembelaan. Hakim Mahkamah Tinggi iaitu Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali kemudiannya menegaskan tidak boleh mana-mana rakaman video prosiding mahkamah dimuat naik dan dikongsikan. Dan jelasnya rakaman tersebut hanya untuk kegunaan mahkamah dan bukan untuk disebarkan. Justru beliau menasihatkan agar ia dipatuhi. Dan orang ramai juga dinasihatkan supaya tidak membuat sebarang komen di media sosial berhubung rakaman prosiding tersebut. Dan baiklah, saya rasa setakat itu dulu perkembangan langsung dari Mahkamah Kuala Lumpur dan terus setia bersama RTM. Kembali bersama Syuhaida, silakan.